Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello geng, lama tak jumpa. Apa khabar semua? Selamat kembali bersama Pendekar Bangun Channel. Okey, dah tengok tak video yang mula-mula tadi yang kawan aku tolong buatkan? Okey, ada dua orang kawan aku tolong buatkan simpulan tu. Korang kenal tak simpulan tu? Actually simpulan ni bukan pertama kali aku pernah tunjukkan dalam video-video aku. Simpulan ni pernah aku tunjukkan dalam video yang sebelum ni. Okey, dalam video yang jangan salah ikat tu. So kalau korang nak tahu detail tentang cara tutorial untuk simpulan tu dibuat, korang boleh check nanti video tu. Okey. So video ni sebenarnya adalah part kedua bagi video tu untuk aku buat ujian kekuatan khas untuk simpulan ni. Untuk ujian kita kali ni aku akan gunakan ni dia tali seperti biasa, tali mono daripada Berkeley Trillium Big Game, tali fluorocarbon daripada Maxima dan juga tali Berkeley Solution Break. Okey, semua ni kekuatan dia adalah 30 pound yang tertulis, tapi kekuatan sebenar tali ni bukan 30 pound. Okey, kekuatan sebenar tali ni aku dah pernah uji, korang boleh check pada ketiga video aku ni. Kekuatan sebenar untuk tali mono ni okey 35.4. Kekuatan sebenar bagi tali braided adalah okey kejap check 32.6 dan juga kekuatan sebenar untuk tali fluorocarbon ni pula adalah 31.2. Okey, so aku akan uji kekuatan simpulan ni pada ketiga-tiga jenis tali ni dan juga menggunakan dia AWS weight scale. So korang jangan risau, AWS weight scale antara weight scale yang paling tepat bacaannya yang ada dalam pasaran sekarang ni. Alright. So, jom kita start buat ujian kekuatan untuk simpulan ni dan lepas tu aku akan ulas tentang kelebihan dan kekurangan simpulan ni. Okey. Tapi korang kena tunggu sampai akhir sebab aku akan explain kenapa korang wajib belajar dan kenapa penting korang akan belajar simpulan ni. Alright, let's go. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Round 3. Fight! Okey, tamat segmen ujian kita. So jom kita tengok result kita tadi tu dan aku akan ulas tentang result ni. Alright, so untuk tali monofilament Berkeley Trillium Big Game, kekuatan sebenar simpulan ni berbanding kekuatan tali asal ni adalah sebanyak 80.93 dan kemudian untuk tali braided pula kekuatan dia adalah sampai 70.55 dan seterusnya untuk tali fluorocarbon kekuatan dia mencapai 81.4. Alright. Kenapa penting korang nak belajar simpulan ni? Okey, kalau korang nak tahu, okey, ini antara simpulan yang penting sebab dia dah lulus ketiga-tiga jenis tali pancing ni. Tak semua kesimpulan lulus untuk ketiga-tiga jenis tali pancing. Okey, kalau korang nak tahu, aku dah uji lebih 20 jenis simpulan. Okey, sama ada korang sebut je lah apa jenis simpulan. Hampir semua aku dah pernah uji, daripada yang paling glamour sampai yang pada yang korang mungkin yang tak pernah dengar. Okey, daripada lebih 20 ujian tadi ni, lebih 20 jenis simpulan tadi ni, terdapat hanya 6 je yang lulus ujian bila kita gunakan tali braided. Simpulan-simpulan lain semua fail, semua lucut bila kita gunakan tali braided. Korang tak percaya, korang boleh tengok pada video-video aku sebelum ni. Korang tengoklah pada clinch knot pun yang selalu korang guna, trillion knot, improve trillion knot, ni semua simpulan-simpulan yang glamour semua fail bila kita gunakan tali braided. Semua terlucut. Tapi bila kita gunakan simpulan yang aku tunjukkan tadi tu, ketiga-tiga semua sekali lulus. Bukan setakat lulus, ianya juga lulus dengan agak cemerlang. Okey, kalau kita tengok untuk tali mono dan juga tali fluorocarbon telah mencapai lebih 80%.
Dan untuk tali braided pula boleh capai dalam around 70% kekuatan tali asal. Jangan ingat 70% tu lemah. Kalau untuk tali braided 70% tu dah sangat-sangat baik. So, korang dah tahu dah apa nama simpulan ni. Okey, aku bagi tahu je lah. Simpulan ni nama dia Universal Knot. Okey, kenapa dia nama Universal? Sebab korang boleh pakai knot ni untuk hampir semua korang punya urusan pancingan. Okey, tak kisahlah korang nak ikat spool, korang nak ikat kili, korang nak ikat mata kail, korang nak ikat apa lagi? Korang nak ikat gewang, semua boleh pakai. Okey, sebab tu nama dia Universal Knot. Okey, so Universal Knot tu nama panjang. Nama pendek dia korang selalu dengar kot. Nama pendek dia adalah Uni Knot. So dari segi kelebihan tu lah tadi aku dah explain pun. Kelebihan dia antaranya adalah dia boleh sesuai untuk ketiga-tiga jenis tali pancing. Mempunyai kekuatan yang baik. Simpulan ni kemas. Simpulan ni korang boleh gunakan untuk buat sambungan tali pancing dan boleh guna dalam pelbagai situasi selain daripada situasi pancing. Kelemahan dia aku jumpa sikit je, iaitu satu je aku jumpa. Kalau korang jumpa nanti korang bagi tahu. Kelemahan dia aku jumpa, korang kena praktis sikit untuk mahirkan dalam buat simpulan ni. So macam biasa, jangan lupa like, share dan juga komen. Dan yang paling penting, selalu aku pesan, antara kita semua ni tak ada beza darjat. Kita adalah sahabat sehobi. We are Anglers. Adios. Wassalam.